Kita melakukan satu dosa, sama ada dosa besar kecil, kita dituntut untuk buat solat taubat. Seeloknya taubat nasuha, kita dah buat solat taubat dengan niat untuk berubah. Tapi kita tanpa sedar buat balik dosa yang sama. Tahu dah nak tanya benda. Dia gini, bila kita bertaubat. Nah, kemudian sekarang ni, selepas 2 tahun bertaubat, kita ulang balik dosa hak dahulu. Maka wajib pula bertaubat. Dah dosa dulu guana, tengok dulu. Hak dosa dulu tu mu taubat betul tak? Taubat sungguh ha? Allah ampun dah tu. Dah hak baru ni wajib pula bertaubat. Faham lagi? Jadi ada orang kata kalau kita buat balik dosa dinu hak dulu tu kena wajib dengan taubat mula. Salah. Dosa dulu mu taubat nasuha dah. Sungguh ha? Taubat sungguh dah, Allah ampun. Faham lagi? Dosa baru wajib taubat. Nah, sebab tu Allah suka ni, Allah suka wa yuhibbut tawwabin. Allah kasih orang yang banyak taubat, bukan sekali. Kalau sekali ayat akan berbunyi wa yuhibbut taibin. Allah suka orang yang taubat sekali. Tapi tawwabin yang sama-sama taubat. Buat pula, taubat pula, buat pula, taubat pula. Nah, gitu. Kita tak lari daripada salah silap. Nah, siapa sini buat sekali dosa tu dak buat pak ni. Cakap tangan. Kalau muka dak malu. Nah,